4, 4 dengan 4 akan jaga OKT dekat bola gambar. Yang lain tukar haluan, tukar haluan. Kena kaki macet sikit. Kau langgar berjalan kaki? Haa. Haa, itulah kau. Lari lagi. Kat sini tadi asyik baik kau tak kena sodok dengan kereta. Saya cuma takut kena pukul je. Tak ada siapa nak pukul lah. Kalau polis yang cekatan berhentilah kita buat pemeriksaan. Faham? Faham. Okey. Tak faham. Haa, tak faham. Helmet ada tau. Helmet.